Okey, sebenarnya bisnes potong rumput ni adalah bisnes yang agak lumayan juga, kerana saudara Bangla ni dapat ikan lebih kurang dalam 3,000 ke 4,000 sebulan dengan menggunakan mesin yang dibelinya. Daripada gaji yang dia dapat daripada kerja yang full time, dia gunakan benda mesin ni untuk buat secara part time di kampung ini. Jadi banyak rumah-rumah di sini yang mempunyai halaman yang berumput menggunakan khidmat brother ni daripada Bangla untuk memberi untuk memotong rumput di kawasan mereka, dan harga yang diatur atau diletakkan oleh saudara ini berpatutan, lebih kurang dalam RM80 ke RM100 untuk kawasan yang agak luas. Okey, saudara daripada bumi Bangla ni datang memotong rumput di sekitar rumah yang kami duduk ni. Dengan teknik dan juga skill ni dapat mencari wang lebih ketika duduk di Malaysia ni sambil bekerja, dan akhirnya dapat juga membuat hasil ataupun buat kerja part time yang memotong rumput di rumah orang. Mak ni pakai tali ya, Bai? Pakai tali ke? Tali, nanti mana tak boleh pakai tali, ada pisau. Oh, kena pakai pisau tu untuk pokok je lah. Kalau rumput tali sajalah. Kawasan yang anda dipotong ni meliputi hampir keseluruhan kawasan rumah ni dengan harga yang amat berpatutan, dan sebenarnya kita juga mampu melakukannya jika ada keinginan dan juga semangat. Tapi lah, kebanyakan orang kita tidak mahu jual bisnes ini kerana satunya ianya remeh dan juga agak riski, tapi pendapatannya lumayan. Jadi kawasan-kawasan tu kita dah potong. Tengok ni belum lagi, jadi tepi ni dia dah potong. Di kawasan-kawasan dan juga sekitar belakang sana lebih kurang harga dalam 80 ke RM100, agak lumayan juga kan. Dengan tekonya tanpa merungut, kerana dia bersyukur kerana ada kerja untuk lakukan untuk memberi nafkah pada anak-anaknya di kampung di Bangla sana. Okay. Pada ketika ini hari pun nak hujan, jadi walaupun nak hujan, saudara kita daripada Bangla ni tetap meneruskan kerja-kerjanya kerana dia bagi dia lagi cepat siap, lagi mengurangkan kos dan meningkatkan lebih untung. Jadi tanpa sebarang rumputan, tanpa sebarang komplain, kita teruskan juga perjalanan dalam memotong rumput di kawasan rumah ini hingga habis pada hari ini juga. Jadi fikir-fikirkan bagaimana mereka boleh mampu hidup senang di bumi kita berbanding kita hidup di bumi kita sendiri. Mudah-mudahan dan jumpa lagi episode seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.